Semua salam sejahtera, salam satu Malaysia, Brunei, Singapura dan Indonesia. Okey, hari ini bersama saya lah New Zealand JPY H4. Kita nak belajar setup QML ataupun killer setup kita. QML sama baris dengan MPL. Kalau you tengok kat sini, saya besarkan sikit. Saya tukar kepada H1 lah biar nampak dia punya pergerakan dia. Okey, di sini price turun, membuat low, and then price naik buat high, and then dia turun buat lower low. Okey, and then dia naik buat high. So macam ni lah, dia buat low, high, lower low, high. Dan on the way dia naik ke atas ni, sama baris dengan QM level ni, ada MPL, something like this. Okay, the first thing, masa price tu turun kat bawah, dia buat low kat sini, dia tak apa-apa, just biar saja, belum ada setup untuk, belum ada entry untuk setup buy. Bila price naik buat high, price buat lower low. Untuk QM setup QM yang cantik, lower low dia tak boleh pergi jauh daripada low ni. Maksudnya dia tak boleh pergi sampai beratus-ratus pip, sampai beribu-ribu pip. Biasanya dia break sikit je, dia macam ambil setup fake out. Siapa yang buy kat sini, dia ambil stop loss, and then baru dia naik ke atas. So tempat-tempat ni lah kita nak tengok. So bila dia buat low, high, lower low, and dekat sini higher high. Bila price buat higher high, okay, ini adalah signal untuk buy. Tetapi di mana kita nak buy? You kena perhatikan at this area, around this area. On the way, masa price naik ke atas ni, dia naik atas. Ada tak benda yang sama macam QM level? Kalau you tengok kat sini, price naik ke atas, turun bawah, naik atas balik. Di sini kita ada bullish engulfing. Bullish engulfing adalah satu setup yang cantik untuk MPL. MPL ni dia sama dengan QML, cuma dia di sebelah kanan daripada lower low. Alright, so dekat sini, kalau you tukar kepada time frame kecil, dan you, sebelum tu you perhatikan QM level you mesti sama baris dengan MPL. Kalau you jumpa QM level sama baris dengan MPL, this is the best setup yang you boleh risk kecil, reward besar. Contoh macam sekarang, you punya MPL sampai sini dalam 22 pip stop loss, and so far price dah pergi 150 pip, which is very nice. So kita nak entry dekat sini. Sebab kita dah ada QM level, dah ada MPL, sebab kita dah ada signal price dah buat higher high, break high di sini, and then kita ada QML yang sama baris dengan MPL. So apa kita buat? Dekat sini kita kena perhatikan di sini kawasan MPL ni, kita kena markingkan zone dia. Di sini kita ada bullish engulfing di H1. Okay, boleh dah entry kat zone sini. Stop loss di bawah sini ataupun di bawah kepala. Kalau you tak confident, dia boleh buat stop loss dekat bawah ni. Kalau siapa yang confident, boleh letak stop loss bawah sini. So kecil sikit. Tetapi di kawasan MPL ni, kalau you tukar time frame kecil, M30, kita ada again another bullish engulfing. Kalau you nak entry sharp, ni untuk yang entry sharp, apa you cari ialah dua support yang sama baris di sini. Saya adjustkan dia punya kotak ni biar betul-betul sharp, and then you cari open price. Ni bullish engulfing ni, dia cocok ke bawah, and then dia terjun. So dia macam ni, price buat low, high. Sebelum dia naik high tu, dekat kecil ni dia buat low, high, lower low, high. So sama macam ni, low, high, lower low, high. Dia break kat bawah sini. So ni sama baris, support. So dekat sini lah kita nak buy, right? So and then sebelum price datang tu, you tengok kat sini, you ada setup fake out, S1, S2 sama baris. So risk you punya confirmation dah ada, you boleh entry buy kat sini. So ini adalah contoh setup yang cantik untuk setup killer setup kita.